Dan hari ini kita memperbahaskan tentang sedikit mengenai sejarah penulisan sirah baginda Rasulullah. Sirah ini dalam Islam ini, hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada beberapa nama ilmu. Ada ilmu fiqh, kita ada ilmu hadis, kita ada ilmu aqidah, kita ada ilmu tasawuf, kita ada ilmu ilmu falsafah, kita ada ilmu mustalah hadis, kita ada ilmu usul fiqh, kita ada ilmu namanya ulumul Quran, kemudian kita ada ilmu bahasa Arab, sastra Arab, ilmu ma'ani, ilmu bayan, ilmu adab. Yani kesemua itu ada hubung kait dengan syariat yang dibawa oleh Rasulullah. Jadi ilmu ini sangat luas. Untuk memahami Islam diperlukan banyak ilmu. Oleh sebab itu seorang mufti tak boleh jadi mufti kecuali pakar dalam pelbagai macam ilmu, untuk mereka boleh mengambil hukum daripada ilmu-ilmu yang saya sebutkan sebentar tadi. Ya, di antara ilmu yang ada dalam Islam namanya ilmu sirah. Berbandingkan dengan ilmu-ilmu yang lain, ilmu sirah ini lebih mendahului. Berbandingkan kepada ilmu tafsir, berbandingkan kepada ilmu fiqh, berbandingkan kepada ilmu ulumul Quran dan yang lainnya lah. Walaupun kesemua ilmu itu ada di zaman baginda Rasulullah, cuma tidak dinamakan. Tak ada namanya ilmu fiqh di zaman Nabi, atau ilmu tafsir di zaman Nabi, atau ilmu sirah di zaman Nabi, atau ilmu hadis di zaman Nabi. Karena mereka, para sahabat melihat ilmu tadi itu pada praktikal Nabi itu sendiri. Munculnya ilmu kemudian setelah wafatnya Rasulullah, barulah disusun Al-Quran, barulah disusun hadis, barulah diceritakan tentang sirah, barulah dikaji tentang ilmu mustalah hadis. Ilmu-ilmu itu namanya, istilahnya muncul kemudian ketika berlaku banyak pemalsuan ilmu hadis. Setelah wafatnya Nabi, itu banyak orang-orang yang memalsukan hadis. Maka ulama-ulama yang ada pada ketika itu ingin menjaga supaya hadis ini tidak dipalsukan, tidak digunakan untuk agenda pribadi atau kelompok tertentu. Maka ulama-ulama berpakat untuk menyusun ilmu namanya ilmu hadis. Tujuannya untuk membezakan mana hadis yang betul, mana hadis yang tak betul. Disusunlah ilmu namanya ilmu hadis. Dahulu ada golongan namanya golongan Khawarij. Golongan Khawarij ini golongan yang sesat. Dia kalau ingin sesuatu, dia akan buat hadis palsu. Inna idza aradna syai'an ja'alna lahu hadisan. Ini Khawarij satu kelompok agenda yang ingin sampai kepada kuasa, kepada pemerintahan. Maka untuk sampai kepada pemerintahan dia buat hadis palsu yang mengajak orang menyokong kepada kelompok itu supaya dapat kekuasaan. Dengan apa? Hadis palsu. Dahulu ada orang kalau geram dengan orang lain, dia bikin hadis palsu. Dulu ada orang kata akan datang satu zaman nanti seorang bernama Muhammad bin Idris, dia lebih kejam daripada iblis. Yang dimaksudkan adalah Imam Syafi'i. Karena dia geram, tak cocok dengan Imam Syafi'i, dia buat hadis untuk menjatuhkan Imam Syafi'i. Dulu ada orang jual terung, tahu terung? Tak laku di pasar. So dia buat hadis, barang siapa yang makan terung maka ini menjadi penawar kepada segala penyakit, kata macam tu. Hal-hal sampai sedemikian rupa pun juga orang berbuat demikian dengan memalsukan hadis. Oleh kerana munculnya fenomena seperti itu, ulama buat ilmu, disusun satu ilmu namanya ilmu hadis supaya dapat membezakan mana hadis palsu, mana hadis yang tidak. Tak ada orang mengatakan hadis kecuali tanya, kamu dengar daripada siapa? Guru kamu siapa? Kemudian siapa? Sampai kepada Rasulullah. Kalau sanadnya itu dan orang-orangnya betul, baru hadisnya itu diterima. Ketika ilmu hukum hakam, ilmu fiqh itu dalam Quran, ilmu fiqh ada, ilmu hadis ada, ilmu sirah ada di situ, cuma dalam bentuk Al-Quran secara keseluruhan di dalam. Macam mana kita nak tahu belajar mudah tentang ilmu
hukum hakam dalam syariat. Dibuatlah ilmu namanya ilmu fiqh. Kalau kita tengok ilmu fiqh, kita pertama ada bab bersuci, ada bab salat, ada bab berwudu, kemudian ada puasa, ada bab haji, tersusun macam tu. Disusun ini untuk memudahkan kepada kita belajar. Untuk memudahkan mengetahui hukum hakam syariat, disusunlah ilmu namanya ilmu fiqh atau ilmu halal wal haram. Ketika orang ingin mendalami Al-Quran bagi orang-orang dahulu yang baru masuk Islam daripada orang-orang Ajam, daripada Parsi, daripada Rum, daripada India, yang masuk agama Islam, yang tak semuanya memahami bahasa Arab dengan clear, maka ditafsirkanlah Al-Quran dengan berbagai macam penafsiran, termasuk dengan bahasa Arab juga, untuk memudahkan kepada orang memahami maksud Allah Subhanahu Wa Taala. Timbullah ilmu namanya ilmu tafsir, dan begitu seterusnya. Setiap sejarah ilmu atau setiap nama ilmu ada sejarahnya. Kenapa ilmu itu dinamakan ilmu tersebut? Ilmu tasawuf contohnya, atau ilmu ihsan atau ilmu tazkiyah, muncul nama tu, namanya ya, kalau ilmunya sudah ada, penamaannya itu yang muncul kemudian. Ketika di satu zaman dahulu orang lebih banyak cenderung kepada kebendaan, kepada kemodenan, dan banyak meninggalkan nilai-nilai spiritual, maka dibuatlah atau disusunlah ilmu namanya ilmu at-tasawuf, supaya kita mengetahui hal-hal spiritual dan tidak hanya mengedepankan hal-hal yang bersifat material, dan begitu seterusnya. Termasuk ilmu yang disusun namanya ilmu sirah an-nabawiyah, dan ia ada termasuk bahagian daripada ilmu pertama yang tersusun setelah setelah penyusunan Al-Quranul Karim dan penyusunan sedikit daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Quran disusun di zaman Nabi, hadis disusun sebahagiannya di zaman Nabi juga, cuma tak teratur macam ilmu hadis yang macam susunan kitab dalam Sahihul Bukhari dan seterusnya. Adapun ilmu sirah adalah ilmu pertama yang disusun oleh seorang bernama Urwah ibn Zubair. Urwah ibn Zubair ini, Zubair sahabat Nabi, sepupu Nabi. Urwah ini anaknya Zubair ibn al-Awwam. Maknanya dia pun tersusun juga di zaman ilmu sirah ini, tersusun juga di zaman baginda Rasulullah SAW, cuma tidak seperti penyusunan Al-Quranul Karim. Kita perlu sedar bahawa di zaman Nabi tak boleh ada penulisan selain daripada Al-Quran saja. Nabi bersabda, la taktubu anni ghairal Quran. Kamu jangan catat apa saja yang aku sampaikan kecuali Quran saja kamu catat. Apa sebabnya Nabi larang mencatat? Khawatir akan bercampur aduk antara Quran dengan bukan Quran. Maka Nabi larang catatan selain daripada Al-Quran oleh para sahabat. Hanya Quran saja catat. Yang lain nak dihafal, silakan hafal. Yani catat tak boleh kecuali Quran, karena khawatir bercampur, karena Quran adalah firman Allah Subhanahu Wa Taala. Namun Nabi memberikan pengecualian kepada beberapa orang sahabat Nabi untuk mencatat hadis Nabi selain daripada Quran, tapi bukan kepada semua orang. Pengecualian diberikan kepada beberapa orang. Di antaranya adalah kepada ini Urwah dan sahabat Nabi namanya Abdullah bin Amr atau Abdullah bin Umar. Ketika bertanya kepada Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, kami melihat engkau adalah Rasul dan engkau adalah daripada kalangan manusia. Manusia ini ada kalanya berbuat betul, ada kalanya berbuat silap. Jadi macam mana kami nak tahu apa yang kami catat itu daripada engkau yang betul atau yang silap sebagai manusia? Maka Nabi bersabda, apa saja yang keluar daripada lisan aku ini kau catat, sesungguhnya tak keluar daripada lisan ini kecuali yang benar. Dengan hadis ini Nabi memberitahukan kepada sahabat itu saja yang boleh catat hadis Nabi, yang lain tak boleh.
hanya boleh mencatat Al-Quran. Apa sebab diberikan pengecualian? Supaya ada penyusunan hadis Nabi oleh orang-orang tertentu dan tidak terbuka open karena khawatir bercampur dengan Al-Quran kalau dibuka open. Tapi kalau sebahagian orang, maka orang yang ditunjuk itu pastinya berhati-hati dan boleh membezakan antara Quran dengan hadis. Termasuk yang dicatat adalah sirah Nabi Muhammad SAW, yang pada hakikatnya mengkaji sirah itu mengkaji hadis Nabi Muhammad SAW. Pertemuan yang lalu saya ada menjelaskan bahwasanya perkataan Nabi, perbuatan Nabi, diamnya Nabi, dan sifat fisikalnya Nabi dan akhlaknya Nabi itu hadis. Diamnya Nabi itu hadis. Bentuk badan Nabi dan apa yang ada pada badan Nabi kalau diikuti akan menjadi hadis. Akan menjadi hadis. Yani contohnya apa? Nabi pakai janggut. Orang pakai, saya bagi contohlah tahun lepas kan. Orang pakai janggut juga. Apa tujuannya? Nak meniru Nabi. Maka ini meniru perawakan yang ada pada Nabi SAW. Nabi kalau berbaring, kalau tidur, posisi tidurnya seperti ini, posisi badannya Nabi kan. Atau Nabi kalau berjalan itu fokus. Maka orang kalau berjalan fokus ikut kepada Nabi SAW. Nabi kalau pakai kain pelekat di atas buku lali, maka orang kalau mengikut pakaian Nabi pun akan dianggap sebagai sunnah atau hadis Nabi Muhammad yang diikuti. Walaupun melalui perawakan baginda Rasulullah SAW, hanya tidak semua hal yang ada pada baginda Rasulullah boleh diikuti, ya kan? Contohnya kalau tubuh badan Nabi itu tinggi dan tidak kurus, kalau begitu orang kurus tak ikut Nabi, tak juga, ya kan? Atau orang gemuk tak ikut Nabi, tidak juga. Ada beberapa hal yang lagi pun hal-hal yang hanya boleh diikuti oleh lelaki seperti janggut. Takkan perempuan nak memelihara janggut ikut Nabi. Jadi hal-hal yang ada pada fizikal Nabi SAW tidak semua boleh dilakukan, mungkin karena perbezaan, dan juga tidak semua ditinggalkan. Sebahagian mana yang boleh diikuti, bila diikuti kerana Nabi, maka ia akan menjadi satu sunnah Nabi SAW. Orang pakai serban contohnya, ya kan? Zaman dahulu pun Abu Jahal pun pakai serban juga, Abu Lahab pun pakai serban juga. Karena dahulu tradisi mereka memakai pakaian seperti itu. Dan Nabi pun juga pakai pakaian yang sama. Tetapi bila kita memakai pakaian seperti Nabi, bukan karena itu tradisi Arab waktu itu, tapi karena itu pakaian Nabi. Jadi yang diikuti itu kepribadian Nabi itu sendiri, termasuk pada pakaiannya. Maka dalam hal ini mengikutinya pun juga akan dilihat sebagai mengikut kepada Nabi SAW, hatta dalam pakaiannya. Wahakadha. Hada berkenaan dengan penulisan sirah baginda Rasulullah SAW. Semua ilmu hadis itu termasuk juga dalam sirah. Hanya sirah lebih general berbandingkan hadis. Hadis lebih kepada perkataan, kepada perbuatan. Kalau sirah penceritaan apa saja yang berlaku kepada Nabi dalam peperangan, ketika bersama dengan sahabat, ketika bersama dengan keluarga, dalam bentuk penceritaan, maka itu dikatakan sirah baginda Rasulullah SAW. Saya bahaskan kemarin juga pembezaan antara sirah dengan sejarah kan. Ingat tak ingat? Nasib baik tak ada exam. Taib. Falhasil penulisan sirah ini ada berkembang daripada zaman itu sampai ke zaman sekarang, dan tidak terlepas daripada memainkan peranan penulisan sirah orang-orang orientalis. Orang-orang orientalis pun juga menulis tentang sirah baginda Rasulullah. Kita semua tahu ada satu buku yang ditulis tentang 100 tokoh di dunia itu kan, yang diletakkan nombor pertama adalah Rasulullah SAW.
penulisnya bukan orang Islam. Dan walaupun di situ diletakkan Rasulullah adalah nomor 1, tetap penulisan itu tidak dapat memberikan tentang kepribadian Rasulullah seperti mana Islam membahaskan tentang kepribadian Rasulullah yang bersumberkan dengan Al-Quran. Mereka hanya bersumberkan dengan apa yang dikaji daripada sejarah-sejarah, daripada kejayaan Nabi, dakwah Nabi, akhlak Nabi dan seterusnya. Tapi kita sebagai seorang Muslim bila mengkaji Nabi, mengkaji Quran, mengkaji Nabi, mengkaji tentang metodologi dalam hidup. Mengkaji Nabi adalah bagaimana kita menjadikan hidup kita seperti Nabi. Dia bukan hanya sebagai sekedar penceritaan seperti mana ditulis oleh orang-orang orientalis, ya. Oleh sebab itu ada satu buku yang ditulis oleh salah seorang, namanya saya ingat Hussein Haikal, seorang Muslim tetapi dia lebih berfikiran kepada orientalis atau lebih berfikir kepada keterbukaan sekular. Mengatakan kalau baginda Rasulullah seorang yang lebih dilihat kepada abqari. Abqari ini cendekiawan. Tidak dinafikan kalau beliau adalah seorang yang cerdik, tetapi mengenali beliau sebagai seorang yang cerdik tidak sama dengan mengenali beliau sebagai seorang nabi. Bila dikatakan cerdik, dia lebih bergantung kepada kepandaian akal. Bila dikatakan nabi, ia adalah bergantung dengan wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Of course dalam hal ini cukup berbeza mengenali orang ini orang pandai cerdik karena akalnya dengan orang ini hebat karena wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Kecerdikan itu hasil akal, boleh betul boleh salah, kalau wahyu tak mungkin salah. Itu perbezaan antara mengenali Nabi sebagai seorang cendekiawan atau mengenali Nabi sebagai seorang Nabi dan Rasul. Faham tak? Hada berkenaan dengan penulisan ilmu sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bermula daripada tahun 92, yakni kurun pertama sudah ditulis sirah Nabi. Nabi meninggal tahun berapa? Nabi meninggal tahun 11 Hijrah. Penulisan sirah itu pada tahun 92 Hijrah pertama ditulis buku sirah. Cuma amat dikesali kalau buku sirah yang ditulis pertama ini tak dijumpai sampai sekarang. Hanya dalam tulisan-tulisan saja ada, tapi buku teksnya itu tak dijumpa. Yang ditulis oleh Urwah Ibn Zubair. Yang ada dalam penulisan sirah yang lebih yang masyhur adalah pada abad ke-3 saya ingat ditulis oleh Imam At-Tabari. Imam At-Tabari ini pakar dalam ilmu sirah dan pakar dalam ilmu tafsir juga. Dia ada tafsir namanya Tafsir At-Tabari. Dia juga adalah menulis sejarah namanya Tarikh At-Tabari. Di situ merangkumi tentang sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga setelah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sirah Ibn Hisham, Tahdhib Ibn Hisham, kemudian penulisan tentang Sirah Ar-Rahiqul Makhtum termasuk fiqh sirah dan banyak lagi ahli-ahli sejarah yang menulis tentang sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.